Dr. Denny, bagaimana sikap Nabi ketika sambutan hari perayaan orang-orang kafir dan ahli kitab? Apa Nabi lakukan pada hari tersebut? Sambutan golongan ahli kitab, terutama di zaman Nabi SAW, ada kabilah Yahudi. Iaitu Bani Quraizah, Bani Quraizah, Bani Qainuqa dan Bani An-Nadhir. Di Madinah di zaman Nabi SAW, ada tiga kabilah Yahudi. Dan sudah pasti mereka berpegang dengan kitab Taurah. Mereka bukan Islam, bukan Muslim ketika itu. Walaupun ada sekelintir daripada mereka yang masuk Islam. Tapi secara umumnya mereka kekal dalam keadaan beragama Yahudi. Kemudian ada kisah yang sahih menyebutkan bahawa ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tiba di Madinatul Munawarah, baginda mendapati orang Yahudi ini dia berpuasa pada 10 Muharram. Baginda mendapati golongan Yahudi ini berpuasa pada tanggal 10 Muharram. Maka baginda bertanya kepada mereka, apa sebabnya kamu berpuasa pada tarikh ini? Mereka berkata, kami berpuasa sebagai mensyukuri, meraihkan kemenangan dan keselamatan yang Allah kurniakan ke atas Nabi Isa dan Bani Israel pada tanggal ini. Jadi meraihkan uh, ke, kejayaan ataupun keselamatan, uh, kesejahteraan yang Allah kurniakan ke atas Nabi Allah Musa dan juga Bani Israel pada tarikh itu. Sebab itu sebagai lambang kesyukuran, berterima kasih kami meraihkan 10 Muharram dengan berpuasa. Maka Nabi SAW mengatakan Aku lebih layak dengan Musa berbanding kamu. Maka sekaligus Nabi mensyariatkan oleh sebab Nabi um, melakukannya maka Nabi mensyariatkan puasa 10 Muharram. Tapi kemudiannya baginda berkata dan kita berpuasa 10 Muharram dan kita buat sesuatu yang berbeza berbanding Yahudi iaitu juga kita berpuasa pada 9 Muharram. Walaupun puasa sembilan Muharram tak sempat Nabi sallallahu alaihi wasallam laksanakan. Tetapi sebutan sabda tu ada. Bagi hendak kita memuliakan Nabi Allah Musa bukan sangat mengikut Yahudi. Sebab bangsa Yahudi berpuasa sebab sebab apa yang berlaku ke atas Nabi Allah Musa. Sebab itu mereka berpuasa. Maka Nabi berkata, aku lebih layak dengan Musa. Maka artinya Uh, jika Musa berjaya dan kemudian Bani Israel, Yahudi berpuasa sebab kejayaan itu, aku lebih layak dengan Musa berbanding kamu. Maka Nabi pun, Nabi pun disebab setia kawan uh, bersama Rasul Nabi pun berpuasa sebagai lambang kesyukuran dengan perjuangan yang berjaya dengan izin Allah dan Allah tidak melarang. Apa-apa yang Nabi buat jika Allah melarang artinya Allah tidak bersetuju dengan istihad ijtihad pandangan baginda tapi Allah tidak melarang bila Allah tidak melarang maka itu merupakan sesuatu yang benar satu yang benar dengan izin Allah sebab ketika nabi wujud ketika itu syariat sedang sedang terbina syariat terbina dengan pemantauan Allah ada perkara yang nabi mengeluarkan pandangan tak ada wahyu yang turun nabi berijtihad sebab itu antara pembahasan para ulama berkaitan sumber hukum Islam, mereka berbincang juga antaranya tentang perkara yang Allah tak turunkan wahyu, tapi Nabi bertindak berdasarkan istihad baginda. Istihad artinya pandangan, analisis baginda sendiri. Bagaimana kita melihat itu? Jawapannya ialah baginda Rasulullah. Jika ia istihad baginda, pandangan baginda, tidak ada teguran daripada Allah. Ada perkara yang baginda buat mendapat teguran daripada Allah. Tetapi jika baginda uh, berisytihad, mengeluarkan suatu pandangan, tiada teguran daripada Allah, maka sekaligus ia adalah syariat. Artinya Allah redha. Maka pandangan baginda untuk berpuasa 10 Muharram, kemudian baginda berkata, dan kita berbeza sedikit dengan Yahudi, iaitu kita juga hendak berpuasa 9 Muharram, maka, ia adalah syariat. Maka pertanyaan ialah tentang bagaimana Nabi dengan sambutan hari perayaan orang kafir. Yang saya ceritakan tadi ialah tentang perbuatan orang Yahudi yang akhirnya Nabi terima sebab dia ada perkaitan dengan kerasulan. Tetapi sambutan yang bukan berkaitan dengan agama, tidak ada perkaitan dengan keagamaan, kenabian, kerasulan, Ha, pastinya penilaiannya adalah mengikut penilaian Quran dan sunnah secara umum Apatah lagi yang berkaitan dengan akidah Justru ulama' memberikan fatwa dahulu sampai sekarang Sambutan keramaian yang tidak dinaskan Terbahagi kepada beberapa perkara Pertama, ia tidak ada perkaitan dengan akidah cuma ada perkaitan dengan kemanusiaan. Tiada hmm? perkaitan langsung dengan akidah. Dia bukan sambutan keagamaan, tetapi dia sambutan kemanusiaan. Contoh Father's Day. Contoh kedua Mother's Day. Hari ibu. Hari bapa. Bolehkah kita menyambutnya? Semua sepakat mengatakan Nabi tak pernah, Nabi SAW tidak pernah menyambut Father's Day. Wahai sahabat-sahabat, tomorrow Father's Day. Tak ada. Wahai sahabat-sahabat, besok Mother's Day. Tak ada. Jadi hari ini ada. Maksudnya tak pernah berlaku zaman Nabi, tapi hari ini ada. Kita kena analisis. Adakah ia bercanggah dengan akidah? Tidak. Adakah dia baik? Ya, ada unsur kebaikan. Sebab Mother's Day sebagai contoh, hari memuliakan ibu. Father's Day, hari memuliakan bapa. Ada kebaikan. Tetapi, kalau kita nak rai dengan cara yang baik, memuliakan ibu, memuliakan bapa, itu Islam mau. Memuliakan ibu, Islam mau. Memuliakan bapa, Islam mau. Tetapi Islam tidak tidak terjebak dengan semua itu secara sempit. Islam ada tambahan. Boleh kita nak sambut Mother's Day? Boleh. Tetapi dengan tambahan dengan peringatan bahawa dalam Islam memuliakan bapa ibu bukan setahun sekali. Memuliakan bapa ibu mesti berterusan setiap hari, setiap masa, setiap ketika tidak boleh menderhakai ibu bapa. Ha, mungkin setahun sekali setiap hari kita memuliakan mereka, tidak menderhakai mereka, kemudian setahun sekali adalah aktiviti special untuk mereka. Ha, itu okey. Jadi Islam tidak menolak dalam hal yang kemanusiaan tadi, tetapi Islam meletakkannya pada perspektif yang lebih sempurna. Sebab itu sambutan hari ibu boleh kita sambut tetapi dengan kefahaman yang betul mengikut perspektif yang lebih lengkap. Okey? Kalau tidak seperti itu, saya tak peduli mak bapak, tapi cuma tunggu hari ibu saja. Eh, itu salah. Jika dia mengabaikan tanggungjawab pada ibu bapa cuma setahun sekali baru dia ingat, itu salah. Kita tidak bersetuju dengan itu. Tapi jika dia tidak mengabaikan ibu bapanya secara berterusan, cuma mother's day itu dia tambah lagi. Orang kata kebaikan yang boleh dia lakukan terhadap ibu bapanya, maka itu okey. Maka itu pertama. Sambutan yang kedua ialah sambutan yang laro. Contoh Valentine's Day. Kan sekarang bulan Februari? Februari? Minggu depan? ya minggu depan 14 hari bulan Februari ialah Saint Valentines Day hari kekasih hari kekasih hari kekasih ini hari apa hari lelaki perempuan uh, menunjukkan kasih sayang antara mereka berdua termasuk mereka yang tidak berkahwin hanya sebagai sepasang kekasih hanya sebagai sepasang kekasih yang bercinta-cintaan sempena Valentine's Day dimanifestasikan kasih sayang mereka dalam bentuk yang lebih hebat ah uh, itu haram. Itu haramun alaikum haram. Sebab Valentine's Day satu memang tak pernah disambut, yang kedua sambutannya mempunyai unsur-unsur maksiat. Maka Valentine's Day haram. Perincian tentang sambutan Valentine's Day Tuan-tuan boleh bacalah Mengikut hmm? kajian-kajian Malah saya rasa ada tulisan yang dibuat oleh Suhaibus Samaha, Dr. Zulkifli Al-Bakri Bagus baca tulisan itu Bagaimana timbunya Valentine's Day yang memang Daripada agama pagan Salah satu pandangan Pengkaji-pengkaji Tentang kelahiran Valentine's Day Ialah ia lahir daripada agama pagan Agama pagan ni Agama Um, yang menyembah uh, batu-bata dan sebagainya, uh, lahir pagan lahir daripada agama pagan ini Valentine's Day haram. Okey, yang ketiganya yang betul-betul bercanggah dengan akidah. Uh, contoh uh, sambutan keagamaan uh, Christmas dan sebagainya. Uh, kita haram sambut uh, sambut seperti mereka haram. Uh, tapi ucapan selamat uh, Itu ada dua pendapat. Ucapan selamat, hanya ucapan selamat itu ada dua pendapat. Sambutan seperti mereka haram. Itu sambutan keagamaan. Tapi ucapan sahaja Bagaimana? Ada dua pendapat. Pendapat yang yang agak ringan sedikit yang digunakan juga oleh sebahagian ulama di Malaysia ialah uh, mengucap selamat bagi mereka itu. Uh, jika sekadar ucapan selamat uh, secara umum kepada mereka maka ia diizinkan. Dia diizinkan sebab Islam eh uh, mahu kita berbaik-baik dengan mereka. Malah Al-Quran pun mengatakan tak salah kita beri ucapan yang baik-baik kepada mereka. Uh, tapi jangan ada dalam ucapan itu unsur-unsur yang bercanggah dengan akidah. Uh, contoh saya suka kalau kata dengan Kristian, uh, happy holiday kan ada yang jual vaksin kat saya Christian ramai majority. Mary, you are, you are celebrating Christmas next, next week? Yes doctor. Uh, where are you celebrating your Christmas? I'm going to Setiawan, doctor. Okay happy holiday uh, Mary. Happy holiday ya. tak sebut Christmas. Oh dia dah senyum dah muka merah senyum. Thank you doctor. Thank you. Happy holiday. Tapi artinya kita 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 bagi satu ucapan. Kita bagi satu ucapan. Doktor janggut tu bagi ucapan, happy holiday lah kat aku. Ah, kita bagi satu ucapan. Saya berhati-hati. Happy Christmas tak pernah saya sebut. Happy Christmas tak pernah saya sebut. Happy holiday. Have a nice holiday ya, Mary. Kathleen, have a nice holiday. Make sure you enjoy your holiday. But you do not enjoy too far. Oh, okay, doktor. Ah, saya begitu. Semua saya sebut demikian. Ah, tapi kalau uh, uh, sambutan uh, Chinese New Year, ah, dia bukan keagamaan. Dia tahun baru. Oh, uh, tahun baru. Ah, uh, tu saya kata kongsi facai. Kongsi facai. Huh, lepas tu dia keluar, buat mai Hmm. Ah, uh, yang Hindu sama juga. Happy holiday. Siva, happy holiday Siva. Uh, thank you doktor. Dia dah happy dah. Dia happy. Tak sebut taipusan di Bali tak apa. Happy holiday maksudnya kita raih holiday mereka. Okey. Hubungan masih berterusan, mereka hormat kita, kita hormat dia, tak bergaduh apa-apa. Itulah agama. Itulah agama. Tonjolkan seperti itu. Bagi mereka suka. Allahu alam